Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ni saya nak tunjukkan tutorial membuat surface. Kita akan gabungkan dua surface untuk membentuk satu kon dengan menggunakan AutoCAD. Lukisan ini saya telah buat tunjukkan dalam CATIA pagi tadi. Jadi saya akan gunakan AutoCAD untuk membuat lukisan yang sama. Okay, first kali saya gunakan saya punya template, saya gunakan MJP kali ini. Okay, jadi saya nak buat lukisan dia berada betul-betul atas ni, jadi saya gunakan untuk front ni sebagai saya punya UCS. UCS macam-macam cara boleh guna, tapi saya suka guna UCS, guna view. Okay. First kali saya kena buat satu ellipse, EL, enter. Okay, tinggi ellipse, tinggi dia daripada bawah 3, maknanya saya tu contoh saya kat dia background kawasan ni. Okay, jadi saya contoh saya gunakan 100,3, enter. So saya tarik ke sini, dia kata in point of axis. Okay, saya nak tarik 25 dulu ke sini. Sini 9. Cuba cekkan distance, enter. Okay, saya tak setting apa ni, snap saya sebab saya baru install snap. Saya onkan 7 yang utama yang biasa kita guna. Saya nak tarik distance jump. Saya tengok distance ke sini 25, maknanya salah. Jadi saya kena buat balik. Delete, EL, enter. 100,3, enter. Okay, sini 50, ke atas 9. Jadi saya buat satu line, L, enter. Sini saya nak trim, enter. Okay, dia membentuk macam ni. Jadi saya buat satu L, line sini sampai titik. Jadi ini saya akan buat satu revolve sebiji macam gambar CATIA yang saya buat tadi. Saya akan join dulu. Okay. Jadi sini saya select, saya type revolve, enter. Saya beri titik dengan ni, tarik ke atas, enter. Okay, dia telah membentuk satu kon. Sini dia ada dua komponen situ, tak apa. Okay, jadi next saya tekan top balik. Okay, saya nak buat satu kon, saya trim dulu satu, saya hide. Okay, kalau kita tengok dalam shaded dia dah menjadi macam ni, tapi saya nak hide kan dulu. Isolate, hide object, enter. Okay, tinggal ni. Jadi saya nak buat yang kedua, saya buat satu line. Okay, tingginya 22.8, 22.8, enter. Okay, ini saya tekan sini, saya nak ni rotate titik ni 12, minus 12. Ikut jam adalah minus. Okay, 12. Okay, saya nak buat satu airline. Okay, sebelum tu enter, 4, enter. Offset 4. Saya buat line, enter. Okay, dan satu line tekan ke bawah. Okay, saya ada dua, saya joinkan ni dua. Join. Okay, sekarang saya offkan isolation tu. Isolation. Okay, sekarang saya nak revolve yang ni. R-E-V, revolve. Okay, saya pilih sini, saya cari tengahnya pun tak apa, dia akan revolve sini. Okay. Dia dah jadi macam satu biji kon macam ni. Okay,
saya tukar UCS kepada asal, UCS, enter, dia kembali kepada world punya UCS. Okey, jadi sekarang dia akan membentuk dua line ni. Okey, sekarang saya nak gunakan trim surf untuk potong yang saya tak nak. Jadi saya surf trim. Okey, dia akan pilih surface region to trim. Okey, saya nak pilih ni, enter. Cutting adalah ini dan ruang yang saya nak trim adalah tekan ni. Okay, dia potong situ. Tekan enter. Lepas tu saya nak buangkan yang berdarah ni. Ini pun boleh guna cara sama. Surf trim. Surf trim. Okey, surface yang saya nak potong adalah ini. Enter. Dia punya cutting adalah ini dan saya nak buang adalah ni. Okey. Dia dah buang, tinggal ni je. Okey. Okey, next. Saya nak buat surface fillet. Fillet, surf fillet. Okey. Saya bagi radius dia 4. Yang ni dengan yang ni. Radius 4, enter. Enter. Lepas tu apa yang saya perlu buat ialah unionkan dia. Union. Kali ni dia akan hilang di punya data. Apa? Enter. Continue union. Jadi dia akan membentuk satu tu. Okay, sekarang saya nak bina ketebalan dia. Saya just menggunakan thicken. Enter. Pilih ini. Enter. Okay, ketebalan dia saya nak bagi 1 mm. Okay. Maknanya saya tak boleh menggunakan ni, jadi saya kena guna satu taktik lain. Saya try guna blend. Patch. Surf patch. Enter. Enter. Okay, saya tutup dulu. Lepas tu saya guna ni. Bila dah semua tutup, saya guna sculpt. Surf sculpt. Saya ni tekan enter. Okay, sekarang dia dah jadi satu solid. Dia dah menjadi satu solid. Bila menjadi satu solid, saya gunakan boleh menggunakan saya nak edit dia, solid edit, body, shell ni, surf to remove ni, enter 1 mm. Okay, saya telah buat satu shell yang macam ni. Okay, saya boleh ulang balik. Saya juga boleh buang lubang ke atas ni biar nampak lagi. Solid edit, body, shell, kita buang ni, remove face bawah ni dengan face atas ni, enter, size dia 1. Okay. Ini adalah contoh
apa yang kita boleh buat dengan menggunakan 3D surfacing dalam AutoCAD dia tidak sehebat CATIA ataupun, tapi jika kita mahir menggunakannya, kita boleh membuat pelbagai lukisan yang susah. Okay. Sekian sahaja tutorial daripada Minat Tekno. Okay, jangan lupa subscribe channel saya, Muhammad Zulfahmi Samsudin. Semoga segala yang disampaikan ini bermanfaat kepada anda semua. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.